Perkara itu telah dimeterai di dalam Konvensyen Pakatan Harapan pada 6 Januari di Shah Alam, yang antara lain Pakatan Harapan menawarkan kepada rakyat bahawa jika Pakatan Harapan menjadi pilihan rakyat dan berjaya membentuk kerajaan, selain daripada janji-janji manifesto, perkara berkaitan dengan leadership ialah kita telah pun bersepakat yang amat berhormat Dr. Mahathir adalah Perdana Menteri, Dr. Wan Azizah adalah Timbalan, dan Saudara Anwar adalah Perdana Menteri yang berikutnya. Dan dalam mencapai keputusan itu, kita tidak mengikat dengan satu garis masa, ya. Kemudian perkara yang pertama, iaitu Perdana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri, telah pun berjaya kita laksanakan. Manakala dengan kemenangan itu, Datuk Seri Anwar telah mendapat pembebasan dan pengampunan. Maka persediaan atau persiapan ke arah mempersiapkan beliau berada pada kedudukan yang legitimate sebagai seorang yang telah dinamakan oleh Pakatan Harapan, dan formula yang Pakatan Harapan tawarkan kepada rakyat, iaitu untuk Datuk Seri Anwar nantinya akan mengambil alih. Antara persiapan yang dilakukan adalah untuk Datuk Seri Anwar masuk semula sebagai seorang ahli parlimen. Satu-satunya jalan yang sah ialah melalui proses pilihan raya, ya. Pertama kali Datuk Seri Anwar sampaikan pendirian beliau untuk kembali aktif memegang jawatan dalam sebagai ahli parlimen ialah waktu beliau berkempen di Sungai Kandis beberapa minggu lepas. Kemudiannya hasrat beliau itu disambut oleh sejumlah ahli-ahli parlimen dari keadilan yang membuat tawaran-tawaran kesediaan mereka untuk memberi laluan kepada beliau. Datuk Seri Anwar meneliti cadangan-cadangan itu dan kemudiannya mendapat antara mereka itu bahkan membuat tawaran secara bertulis kepada Datuk Seri Anwar kesediaan mereka bukan hanya melalui kenyataan terbuka kepada media, tetapi juga menulis kepada beliau, ya. Lalu beliau meneliti cadangan-cadangan itu dan akhirnya mengambil keputusan, ya, untuk hari ini kita akan mendapatkan ahli yang berhormat berkenaan membuat pengumuman. Di depan ni ada 3-4 ahli parlimen. Ada Sungai Petani, ada Port Dickson, ada Orang Maju, dan juga ada Kulim Bandar Baru. Ya. Jadi, ada seorang lagi, Lembah Pantai. Tunduk Lembah Pantai, tak apa nak jawab, tak apa nak tengok. Ya, and Port Dickson, ya. Baik. Datuk Seri Anwar sekarang berada di Hong Kong. Dan beliau telah menyampaikan beberapa arahan. Pertama, untuk saya memaklumkan kepada rakan-rakan pimpinan, sila Datuk Xavier, Naib Presiden, memaklumkan pada pimpinan parti-parti sahabat, ya. Saya telah pun memaklumkan keputusan ini, pendirian dan juga pilihan yang akan diambil oleh Parti Keadilan ini, kerana keputusannya adalah keputusan Pakatan Harapan. Maka setelah Datuk Seri Anwar membuat pertimbangan, maka saya telah diminta oleh beliau untuk menyampaikan perkembangan ini kepada pertama Tan Sri Muhyiddin Yassin, Presiden PPBM, yang kedua Saudara Lim Guan Eng, Setiausaha Agung DAP, dan yang ketiga Saudara Muhammad Sabu, Presiden Amanah. Dan saya telah pun memaklumkan kepada ketiga-tiga pemimpin itu. Yang terakhir semalam saya telah menemui Tan Sri Muhyiddin di kediamannya memaklumkan, dan ketiga-tiganya itu menyambut baik dan menyatakan kesediaan untuk turun membantu berkempen dan memenangkan Datuk Seri Anwar. Datuk Seri Anwar juga memaklumkan kepada saya, beliau dalam perjalanan balik sekarang ni, mungkin dalam pesawat dari Hong Kong ke KL, bahawa beliau juga telah menyampaikan perkara ini kepada Yang Amat Berhormat Tun Dr. Mahathir, Perdana Menteri.
semalam parti telah mengadakan perbincangan dalam Biro Politik mingguan kami, dan Presiden dan saya telah membentangkan rancangan ini, dan kita telah bersetuju untuk meneruskan proses untuk Datuk Seri Anwar menyertai semula sebagai ahli parlimen. Dan kita percaya langkah ini jika sekiranya berlaku dan Datuk Seri Anwar dapat dimenangkan, maka dia akan dapat memberi nilai tambahan kepada Pakatan Harapan yang sudah sedia membentuk kerajaan. Dia akan strengthen lagi kedudukan Pakatan Harapan sebagai ahli parlimen. Bila beliau menang dalam by election ini, insya-Allah Datuk Seri Anwar yang juga seorang anggota dalam PH Council akan dapat berperanan dengan lebih efektif, kerana beliau juga adalah anggota parlimen, sudah tentu berada di dalam sistem itu akan dapat membantu. Dan beliau juga telah menyatakan dengan jelas apabila nanti menjadi ahli parlimen, beliau akan memberikan fokus dan tumpuan kepada parliamentary reform, dan beliau tidak akan memegang atau menjawat sebarang jawatan kerajaan. Jadi dengan latar belakang itu, saya dengan ini menjemput Dr. Tan Yu Kiew untuk mengumumkan peletakan jawatan. Boleh? Bukan, sorry, salah. Okay. Saya silakan ahli parlimen Port Dickson. Assalamualaikum dan salam saya Malaysiaku. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih pada wartawan dan media yang sanggup hadir untuk PC ini. I'll be delivering my press statement in English, but the Bahasa version will be ready for distribution once I've finished with my press statement. So those who want to get the Bahasa version, you'll have a copy. I became the first term member of Parliament on 9th May 2018. This was my first attempt at a public office after having retired as a Rear Admiral from the Royal Malaysian Navy in July 2006. I served the nation as an officer in the Royal Malaysian Navy and the Malaysian Armed Forces for almost 40 years before my retirement. I was moved to partake in the crusade to change the former kleptocratic government, and after having witnessed the atrocity and sufferings faced by fellow Malaysians. Coming from a rural background, rural and an entrenched military background, it was not easy for me to adapt to a role of a politician. I must thank my good friend, Saudara Rafizi Ramli, for helping me to begin my political escapade in Tambun, Perak, where I first intended to stand as a candidate. Allah had other plans for me. I found myself being summoned by the party president hardly 24 hours before the nomination date for G40. I was requested to stand in Port Dickson and I gladly accepted it. Alhamdulillah, on 9th May 2018, I was elected as a member of parliament for Port Dickson P132 with an encouraging majority. As a member of Parti Keadilan Rakyat, I fully support the agreement reached between the coalition parties of the Pakatan Harapan government, wherein Yang Amat Berhormat Tun Mahathir Mohamad was selected as the nation's 7th Prime Minister,
Yang Amat Berhormat Datin Sri Wan Aziza Wan Ismail as the Deputy Prime Minister, and Yang Berbahagia Dato Sri Anwar Ibrahim as the Prime Minister in waiting. Now, as an member, as an MP and a citizen of our beloved nation, I believe in a stable and peaceful transition of leadership whilst safeguarding and upholding the promise by the Pakatan Harapan government to the people of Malaysia. Hence, I feel called to contribute to a smooth transition of the office of the 7th Prime Minister to the 8th Prime Minister in accordance with the agreement between the members of the coalition in the Pakatan Harapan government, and to further enhance the nation's economy. Yang Berbahagia Dato Sri Anwar Ibrahim, the Prime Minister in waiting, was primarily instrumental in the reform movement that changed the political landscape of this nation after 20 years of struggle and tribulation. I trust years of incarceration, likened to that of great Mandela, has molded this great leader to ensure Malaysia remains a plural society, caring for the minorities, especially the poor. It is time for Yang Berbahagia Dato Sri Anwar Ibrahim to proceed to helm the nation in accordance to the Pakatan Harapan's reformation plan. Accordingly, he needs to first become a member of House of Representatives in the Malaysian Parliament. I wholeheartedly wanted to offer to vacate my seat as an elected member of House of Representatives of Port Dickson to enable a by-election to be called, so that Yang Berbahagia Dato Sri Anwar Ibrahim could contest for the said parliamentary seat representing Pakatan Harapan. I first discussed my aspiration with my good friend Saudara Rafizi Ramli. Rafizi thanked me for my intended sacrifice for the party and the nation. He told me that he will bring the good news to several key office bearers of the party and discuss the same with Yang Berbahagia Dato Sri Anwar Ibrahim. I too met up with PKR Secretary General Dato Saifuddin Nasution, and like Rafizi, Dato Saifuddin too was elated upon hearing my plan and congratulated me. Thereafter, I had several meetings with Yang Berbahagia Dato Sri Anwar Ibrahim, who was pleasantly obliged with my gesture. Later, as reported by local media, I came to know that there were similar offers made by other PKR MPs to pave the way to Yang Berbahagia Dato Sri Anwar Ibrahim to becoming an MP. I am happy and proud to know that my colleagues in the party have similar intentions as I do. Last night, I was informed by Rafizi that after having discussed with the party leadership, Yang Berbahagia Dato Sri Anwar Ibrahim had decided to accept my offer and choose Port Dickson as the constituency where he would like to stand as a candidate. I am confident that Yang Berbahagia Dato Sri Anwar Ibrahim will win the seat hands down and proceed to become the next Member of Parliament for Port Dickson, and inshallah eventually become our nation's 8th Prime Minister. Hence, I am now announcing